Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak tukar starter motor Honda Stream RN3. Sebelum buka pasang kena try dululah benda ni. Jadi ke tak jadi. Okey, caranya. Okey, test. Enggak nyala ni. Okey, sini. Dah. Okey, ngam hidup. Okey, maknanya boleh ni lah. Starter dia ada kat bawah intake ni. Maknanya aku kena buka ni. Ni sekali. Ni starter body. Betul-betul kat bawah ni ya. Okey, hijau. Intake kita buka ni skru. Dan ni aku nak buka, aku beli pinjas panah tu size 8. Jadi pinjas panah.
intake dah boleh buat keluar. Ini nama dia intake. Ini dia starter. 17 ni. Mana? Di belakang ambil. Kayak ada 19. ya. Itu terus biji lagi duduk mana? Celah belakang. Tak buka je. Ni misi kita Tak, kita suluh nak duduk kat sekolah. Dia duduk macam mana? Tu ambil tu macam tu. Datang nak. Atas tadi. Dia akan sedut nampak. Ni balak belakang mana ni. Kita kena buka ni. Pakai air ni kan? Ha? Pakai air ni. Dia masuk dengan tu. Buka ni kuih ke belakang. Tak boleh. Ni je. Okey, aku nak tinjau dekat belakang tu macam mana nak sumbat spana. Dia ada satu lagi kedudukan dia macam ni. Satu skru sini. Satu skru sini. Satu lagi belakang. Mana belakang? Sini. Belakangnya. Okey, belakang. Kayu. Okey. Jalan. Okey. Kita buat pomel hari tu. Dalam video. Buka dulu ya. Kita aja buka ni. Buka balik. Ada apa? Buat carburetor cleaner kan. Spray ni tak boleh ala. Ya sedikit je. Ya tak? Cabut. Mula letu. Kena sembutan hidup tak? Ren. Wah, head. Pot and polish. Pasang susah. Air dah tu. Tu sakut dia 17. Dia tengok. Masih pakai gun tau. Tunggu mana. Yo asal kereta tu. Tapi go tu dia lain sikit tu meh. Kepala dia. Soket. Tahu boleh kat mana? Boleh aja. Jatuh. Korak ni. Ngam. Itulah keadaan apa tu? Puli enjin tak? Ni. Nama tak sini. Ni. Benda ni. Dia duduk belakang. Okey. Ah, Oh, okey. okey. Tak apa. Kami ada soket yang video.
Sama sahaja tu. Sama. Kau nak tukar gun ni boleh? Tukar apa? Dia mau pelik-pelik lah tukar. Dulu Dok tukar ni. Butuh Apa laki. tukar? Soket duduk sini. Tak apa, soket. Semua. Jangan boleh masuk lah. Dia supaya soket lah. Balik lah. Oh, terbalik kan? Nanti lu 14 dia mana? Ni, skru 14. Dia. Ya. Oh, tak masuk main. Masuk tu. Tak masuk main. Oh, masuk. Dia buka belah ni. 14 dulu, saya duduk dal dia. Tulis namamu di pintu. Kamu nak suluh balik mana? Balik ni ke balik ni? Ya. Ya, ya ni. Adil. Okey. Kat ni dia teh elok ni. Atas sikit. Dia taruh dulu. Sopa meh. Masuk ni pula. Oh, tak apa depan. Tu tak masuk lagi. Soket tu dalam. Okey. Soket kecil. Tagi boleh. Wire tu. Ha. Mak tadi wire duduk depan ni eh. Aku payah dah. Tak soket je. Mana ni? Mana soket yang ni? Tak masuk tu. Bawa ijak laki. Laki dulu. Yang muda. Nampak dah laki ni. Milik sini aku. Untuk kena kerunin juga. Jat naik enjin lah. Dulu. Tak buka lah. Tengok tu. Naik enjin aku. Tahu enjin. Jangan duduk ngedok lah meh. Nak lepo pun eh. Ini tak boleh. Ini korang yang ni korang. Ini belakang. Kat enjin masa-masa buat terik tu. Tak. Ayah pokok. Wire. Ini start. Dia tutup bunyi. Nanti kau boboh. Oh. Ini di sini. Soket dulu. Soket jatuh gitu. Harga dulu kami. Duduk di mana? Duduk lagi tu. Dia suruh nak gitu ya. Mana kau nak? Aku nak pagi tu. Ngam. Ada? Tadi nak teh api duduk masuk tak masuk. Dia ada plastik tu. Ada. Lalu. Bahagian plastik ni. Baik ada plastik. Tunjuk guna sikit. Sikat.
Start. Ngam. Coding untuk ekon punya gas R134a. Sekian, terima kasih.